swante. Ano ba ito? Kawan, nangis. Ada 10 balik. Kali mana? Tiga karap ayam. Kurang tu ya. Jadi empat je. Ni aku petang puluhan. Taman safari, gay. Posisi tu ya. Gay. Tidak. Oh, gay. Ayat itu enggak ada. Pagi lepas saya acuh. Ayat itu. Ayat itu. Ii. Bajul gus tadi sak mun. Bajul gus nama. Sak gus. Dasi. Iku anda aja. Iya.